Hai. Okay, so kita tunggu seminit je lagi and then kita mulalah. Berapa orang yang ada pun kita mula. No problem. Okay, so now it's already 9.30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera and hello, hi to all of you. So my name is Puan Nur Adila Binti Anwar and I am from SMK Waldo. So actually, uh, This is my first time joining this uh, MPDCA ni And then one more thing uh, This is also my first time teaching biology In Malay. Okay actually in my School I'm teaching biology in English So please bear with me Kalau you rasa saya punya term tu macam bunyi tak pernah Sedap tu kan uh, Saya cuba I will try my best To make sure that you understand Ada orang tahukah Sekolah ni dekat mana Macam tak pernah dengar kan Dekat <laughs> okay. mana teacher Kat mana? Okay. Valdor ni dekat seberang Perai Selatan. Dia area-area ni bun tebal, area-area jauhi, area tu lah. And all my student are Huaren, Cempu Huaren. Ah uh, Cepeng, you Huaren meh? Ada pelajar Chinese ke sini? Jalan, Lim Chen Ying, I saw you just now. Hello Chen Ying. Washu Adila Lausha. Okay, so let's start. Oh, uh, panggil lah kawan you masuk. I'll, uh, I'll try to make this Hi, okay. I'll try to make this class as fun as I can. And one more thing, I akan panggil nama-nama you guys tau. So, jawablah. Okay? okay? Okay, let's siap. start. Okay, let's start. Uh, you guys semua ni from five kan? I rasa. So, maksudnya you dah belajar benda ni and kita hanya nak buat revision je and nak tambah balik and nak refresh balik apa yang you guys pernah belajar sebelum ni. Okay, before we start, I explain sikit lah. So, dulu-dulu masa I zaman-zaman sekolah dulu, uh, I sekolah dekat, uh, I start, sekolah rendah tak payahlah. Okay, uh, sekolah mendengar, I start, I'm study in uh, high school BM. Ada pelajar high school tak sini? Ada tak budak high school? Tak ada eh? Alah, sedih. <laughs> okay, and then habis high school, I pergi sekolah tamat Selasih and then uh, until form 4 and form 5, baru I masuk MRSM. Pendang. Ada budak MRSM sini? takut masuk-masuk yang kawan punya ke kan Okay, uh, before we start our class, let's recite a doa Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma astah alayna hikmataka wa insyur alayna min qazain rahmatika ya arhamar rahimin Rabbi syuhli sadri wa isirli amri wa hlul uqdatal min lisani yafqahu hauli Amin Okay, Alhamdulillah <tik> So let's start My first time baca doa dalam kelahan Sebab selalu budak Cina nak baca doa apa <tik> Okay, about nutrisi dan sistem pencernaan manusia. Okay, basically bab ini menceritakan tentang macam mana kita makan, macam mana makanan itu diproses dan macam mana kita melakukan penyah tinjaan ataupun kita panggil sebagai defecation. Okay, so basically, uh, basically in 9.1 kita belajar tentang salur elementary. Okay, apa itu salur? Uh, tengok, tengok, dah punya dah kan? Salur Elementary. So salur Elementary ini satu saluran yang panjang dan mesti muscle berotot, okay? So dan dia bermula daripada mulut hingga ke dubur. And then bahagian-bahagian salur Elementary ini kita ada enam, consist of six part. We have mulut kita ada esophagus, okay? Lepas tu kita ada perut, usus kecil, usus besar dan juga dubur. Hello Alia, welcome to our class. Okay. Okay. So kita ada mulut, esophagus, perut, usus kecil, usus besar dan juga dubur Dan organ-organ lain yang terlibat untuk proses perencanaan ini Kita ada hati, kita ada pundi, hempedu, pankreas okay? Dan kelenjar, yang terlibat kita ada uh, kelenjar gaster, kelenjar lio dan juga usus. So ini basic sekali apa yang perlu ada. Okay next, let's continue. Oh, inilah cerita-cerita uh, tentang berapa subtopik yang kamu perlu tahu. Uh, tak ada payahlah ni. Okay so I've drawn such a beautiful diagram for you. <laughs> okay kalau I tak puji siapa nak puji I kan? Alright. So, ini adalah gambar untuk sistem pencernaan. If you are my student, I will always ask my student to draw. For me, biologi kena pandai lukislah kan? Tak pandai lukis macam mana? Okay. So, the first part yang kita akan tahu, kita ada mulut, kita ada lidah, kita ada pharynx. Okay. Saya nak tanya satu soalan. Apa fungsi pharynx ni sebenarnya? Kenapa kita kena belajar pharynx? Cantik kan? Amaprik kan? Dah agak dah. Saya pun rasa cantik. <laughs> Okay, siapa tahu apa fungsi farings? Who knows? Come. Share lah sikit. Tadi orang pertama masuk kelas ni, Nurul Anis, Sofia. Okay, Anis, Sofia, what do you know about farings? Is Aini Sofia here? Janganlah tak jawab. Kelas kita ni bukan macam tengok wayang makan popcorn. Kita kena jawab-jawab lah. Anybody want to try? I know it's a throat. Yeah, correct. I'm afraid it's a throat. Okay. Uh, faring itu adalah kita panggil sejenis pula kan. Faring itu adalah tekak lah dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai tekak. So tak ada tekak nak telan macam mana kan. And then another part dekat sini yang I tak lukis we have uvula. Uvula itu kita panggil sebagai anak tekak. Okay. And then we have the kelenjar liur. Kita ada esophagus. Okay. And then we have perut, stomach. Kita ada hati pundi hempedu and then we have ductus hem, ductus hempedu uh, okay number satu dengan number dua ni saya tak tak label pun agak-agak number satu ni apa who want to try what's number one number satu tu apa eh larynx no It's not a larynx. Okay, kalau Amal boleh sebut larynx. Larynx tu apa tadi? larynx tu adalah oh, cantik tulisan eh. Larynx tu kita panggil apa eh? Kotak suara, peti suara, kotak suara pandai betul. Peti suara. Okey, apa itu number one? Who knows? Come on guys, number one is a p glow notice ala kamu ni diam, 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 boring lah ibu lawak sorang-sorang nanti. So number one is epiglottis and number two we have trachea. Okay, pandai. So kenapa ada epiglottis, kenapa ada trachea? Later on kita akan belajar. Okay and then we have the third part. Ah uh, kita ada perut, kita ada number tiga ni saya tak label. Number tiga tu agak-agak apa? Sumayah. Sumayah ada? Sumayah. Number tiga tu apa? Oh, susah-susah. I don't know. Oh, don't know. <laughs> nah, no, tak sampai. Usus kecil. Usus kecil, very good. It's part of usus kecil tapi we call it as dia denum, right? Pandai. Jawablah tau. I tak boleh cakap sorang-sorang ni. Nanti I rasa macam orang gila pula kat sini. <laughs> okay. Nanti you guys janganlah pula bila I panggil nama. Ya Allah, ya Allah dia panggil nama aku. Relax-relax <laughs> je lah. Jawab je. Salah pun tak apa. Okay, next we have number four. So, kita ada dedenum, kita ada jejenum and we have ileum kan untuk usus. Okay, next we have pancreas. Okay, we have usus kecil, kita ada usus besar. Uh, next, kita ada appendix, rectum dan juga anus. Okay, itu adalah bahagian-bahagian pada sistem pencernaan yang kamu kena tahu ini adalah basic okay? Kenapa saya buat slide saya malam menggambarkan kelas kita ni malam <laughs> Okay next <coughs> kita pergi kepada pencernaan. Okay, so what we can define about a digestion. Pencernaan ini bermaksud proses penguraian. How we want to break down complex and large molecule Butiran makanan yang besar, yang kompleks kepada butiran yang kecil, ringkas dan mudah diserap. Okey, yang tiny. And we can divide it into two parts. Pencernaan ni kita bahagi kepada dua. Pertama, physical. Yang kedua adalah kimia, chemical. Okey? Alright, untuk pencernaan secara fizikal ini, contohnya kita ada Hi Aina Mardia, welcome to our class Okay, so uh, secara fizikal ini contohnya mengunyah dan juga proses peristalsis Dan secara kimia ini adalah dengan bantuan enzim Okay, so dia bagi tahu dekat sini kan, uh, ini saya ambil semua daripada buku teks je ni For you, as I, I I make an effort untuk buat nota dalam bahasa Melayu. I translate semua nota I balik. Okay, so uh, pencernaan fizikal ni macam mana? Dia breakdown. Dia pecah-pecah-pecahkan semua makanan itu uh, daripada yang besar kepada yang kecil. Dan kalau untuk pencernaan pula, dia melibatkan enzim. Dia nak tukarkan kepada kompleks kepada yang paling ringkas. Okay, let's continue molekul kompleks yang besar kepada molekul ringkas dan kecil. Okay, example, if I put here karbohidrat, karbohidrat ni kita nak pecahkan kepada yang paling kecil. Nak jadi apa ya? Glukosa. Cepat, karbohidrat ni nak tukar jadi apa? Glukosa. Ha, jawab-jawab saya dengar. Glukosa, glukosa. Weh, lawak lampau ni jawab je lah. Kenapa kena bisik-bisik? Okay, glukosa, correct. Okay, protein? Asid amino. Asid amino siapa yang jawab ni romantiknya Zora Okay asid amino and last one lipid nak tukar jadi apa ya? Hello Darwin. Thank you so. Ah, sekali lagi. Asid lemak dan gliserol. Gliser. Kenapa bisik? Ah uh, saya tak obses hari ni. Soal gelap dulu. Oh, baik-baik. Oh, tak apa, saya terima. <laughs> asid lemak dan gliserol. Betul ke saya je bahasa Melayu ni? Uh, Belai GLI. Oh, thank you sayang. Ya Allah minta maaf lah. Saya ada masalah keselaruan bahasa hari ni. Glai serol. What's your name? What's your name actually yang yang sakit-sakit tekak ni? Yang eh, sakit tak sihat ni? Oh, Iza or Iza. Iza? Iza eh? Ya. Yeah. Okay. Iza daripada mana ni? SMK Pematang Awal. Kata kawan, okay. So tadi Izzah dah bagi tahu kan, Izzah dah abak kata karbohidrat ni untuk tukar kepada glukosa, protein ni nak tukar kepada asid amino, okay. Dan lipid kita nak tukar kepada asid lemak dan gliserol. Hello fatu Rizki welcome to our class. Okay, selain daripada glukosa, kamu kena ingatlah dengan kata lain, karbohidrat ni dia akan menukarkan kepada semua jenis monosakarida. Apa monosakarida yang kita ada? We have three type of monosaccharide. Come on, what are those three? Try, come on, what are those three? Monosakara ada tiga, what is it? Hello, hello. Hi Nurul Hanisa. Kanji. Okay, kuat sikit Nurin, tak dengar. Kanji. Kanji sayang, kanji tu polisakara. Mono, mono. Mono ada tiga jenis, apa dia? Sukrosa. Sukrosa, glue, Fruit soup, guruh, betul ke? Susu. Susu. <laughs> Bukanlah. Okay, saya ajar satu benda kat kamu eh. Kalau kamu nak ingat mono sakarai, macam ni. Kalau saya dekat sekolah, saya ajar macam ni. Kita ada tiga jenis gula. Kita ada mono, kita ada di kita ada polysakarai. Okay, untuk menjadi di adalah campuran daripada mono, tambah mono, right? Okay, macam mana mono nak tambah mono ni? So, saya... Ha um, bagi uh, tips dekat pelajar saya untuk hafal glue, glue mouth. Okay, Allah saya tak boleh tahan dengan tulisan doktor saya ni. <glu, glue, glue mouth. Sekejap eh, saya cuba tulis dengan lebih baik dan lebih waras sikit lah. Glue, glue mouth. Glue, fruit. Suk. And we have glue, galak. Lak, okay means that glukos tambah glukos jadi maltose. Glu glu mal glu fructose and glu galak lak, okay. So kalau glukos tambah fructose jadi sucrose, glukos tambah galactose akan jadi galactose. So bermaksud selain daripada dalam badan kita tu dia nak dia nak tukar karbohidrat tu jadi glukos dia juga boleh tukar karbohidrat tu jadi fructose, jadi galactose dengan syarat dia masih lagi dalam kumpulan. Hello Hema! Selamat sejahtera. Okay. Uh, so dengan syarat, dia masih lagi monosakarat yang paling ringkas. Okay. So tolong nyanyi dekat rumah ramai-ramai. Mari kita nyanyi sama-sama. Okay. Glue, glue, mal. Glue, fruit, silk. Glue, galak, lak. Okay. So untuk polisakarat, we have starch ataupun kanji. Lagi apa lagi kita ada? Come on, sis-sis kalian. Yes? Sisters, are you there? Selain daripada kanji, kita kita ada apa lagi untuk polisakarat? Oh, hilang. Kita ada selulose. Okay. Else than that, kita ada apa lagi? Glycogen. Pandai Fatin. 10 markah ke Fatih. Glycogen. Ah, tak apa lah. Jalan BI pun jadi bunyi kan? Glycogen. Okay. Back to our business. Okay, tadi kan kita saya bagi tahu apa itu molekul, apa itu pencernaan, breakdown, pom, pecahkan the complex complex uh, molekul yang besar dan kompleks kepada molekul yang lebih ringkas dan kecil. Okay? And then dia kata supaya memudahkan untuk diserap. Kenapa nak kena pecah? Mestilah ada sebab dan sebabnya adalah untuk mudah diserap. Okay, so kita mula dengan the first one. Okay, so makanan bila kita makan. Okay, hari ni makan apa dah ni? Dinner dah dinner apa dah ni? Atirah Azhar, dinner apa hari ni? Hello Atirah Azhar. Nasi. Ah, makan nasi. Okay, so bila kita makan nasi, dia makan nasi saja dia diet, tak makan lauk. <laughs> okay. So bila kita makan, makanan akan merangsang kelenjar liu dan air liu akan dirembeskan. Daripada mana air liu tu akan dirembeskan? Air liu akan dirembeskan daripada kelenjar Leo. Hello Azaria. Azaria nama ayah kita sama lah Azaria binti Anwar. <laughs> okay, bukan adik-beradik ya. Okay, so kelenjar Leo yang akan merembeskan air Leo. So air Leo ini mengandungi enzim amylase yang kita panggil sebagai amylase Leo. Hello Mama Azim. Azaria tu cikgu bayu. Oh, really? Hai cikgu. Saya pun tak tahu siapa ni. Okay, <laughs> boleh lah kan. And then kita dia uh, PhD antara 6.5 hingga 7.5. Okay. So bermaksud lepas ni kalau lah kata uh, kelenjar liur kita tak berfungsi dengan baik jadi kita tak boleh mengeluarkan air liur. Susah tak ada air liur? Susah lah kan. Nanti makanan kita terlalu kering. Tak ada enzim. Tak ada benda yang boleh nak cernakan kita punya karbohidrat. Okay. So karbohidrat ini kita akan tukarkan kepada glukosa. Betul ke kepada glukosa? No, dia akan tukarkan starch kanji itu dengan bantuan air um, tambah air dan amylase liu akan tukar kepada maltose okey maltosa jadi maltosa ini macam saya bagi tahu tadi, glue, glue, malt. So malt itu masih lagi disaccharide. Jadi dia masih belum sampai monosaccharide. Masih belum gula ringkas. Jadi badan kita tidak boleh serap. So kalau badan kita tak boleh serap, tak habis lagi lah sistem pencernaan kita. Tak start lagi, tak uh, tak complete lagi. Maksudnya dia tak jadi lagi uh, tiny particles. Tak jadi lagi molekul yang paling ringkas untuk diserap. Okay, so daripada mulut Okay, sebenarnya kan selain daripada makanan masuk mulut, kelenjar liur dirembeskan, sebenarnya kita juga boleh merangsang kelenjar liur kita kan. Contoh, kalau kita sembang, contoh kan kalau saya cakap, sedap lah kalau kita makan asam sekarang kan, makan pelam, pelam tu cicara dengan korojok kan. Uh, baru cakap, kita dah rangsang kelenjar liur. Uh, masa ni Emilis dah keluar ya. So lepas ni boleh cakap lah dengan kawan-kawan, janganlah cakap macam tu, Emilis saya tengah keluar ni. Janganlah cakap benda sedap-sedap. Okay next bila dah makan okay makanan kita tadi dia akan bertukar dari kepada <laughs> satu bentuk hema ada rasa macam um, kelenjalium rembes tak? secretion ada, of... Ada, ada. Ada kan? Benar-benar. <laughs> okay, so bila kita makan, makanan yang kita telan tadi akan menjadi satu bentuk yang kita panggil sebagai bolus. Okay, jadi bentuk bulat-bulat. Jadi bila kita kunyah, kunyah, kunyah makanan kita tu, kita telan, Haa oh, telan dia jadi satu bentuk bulat dia Kita panggil sebagai bolus okay? So apabila kita menelan makanan kita itu Dia akan turun sebagai satu bolus Satu bolus satu satu Ika ika bolus turun okay? So semasa kita telan Epiglottis kita ditutup But why? Kenapa epiglottis kita itu Ditutup bila kita telan makanan? Who knows? Who want to try? Kenapa eh? Kenapa epiglottis nak tutup? Epiglottis ni dia macam satu pintu, macam satu valve injap kan. Bila makanan turun saja dia akan tutup. Dia akan automatik tutup. Okey. Ada siapa nak kongsi kenapa? Sebab dia tak masuk dalam trachea. Oh pandai Fatih. Sebab dia tak mau bagi makanan tu masuk dalam trachea. Agak-agak apa jadi kalau makanan kita masuk dalam trachea? Mengganggu selalu pernafasan. Mengganggu selalu pernafasan. Wah jawapan skema. Ya. Betul. Okey. <laughs> Tercekik pandai kemal Kita jadi terlekat kan Nak mengkelan mengkelankah ke Kita jadi tersedak lah kan So that's why Kalau as a Muslim Islam mengajar kita Masa masa makan Jangan bersembang So salah satu sebab Kita menggunakan sistem trachea kita Untuk bernafas Memanglah betul kan Bila makanan lalu Epiglotis kita ah ha, Ini epiglotis contoh Dia macam ni Lebih kurang So bila makanan lalu, automatic epigotics ni akan tutup Tapi masa tu nak cakap, masa tu nak gelok, masa tu lah nak sembang, masa tu nak makan Telan-telan masuk makanan tu dalam trakia itu yang boleh menyebabkan tercekik Ataupun memberi gangguan pada pernafasan yang boleh menyebabkan kematian Okay, next. So, makanan yang bergerak daripada dalam esophagus ini bergerak secara proses peristalsis. Apa itu peristalsis? Iaitu pergerakan makanan satu-satu dengan bantuan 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 911 dengan bantuan muscle. Okay. okey so muscle akan turunkan makanan satu-satu can you imagine apa jadi eh kalau kita makan ni tak ada proses peristalsis maksudnya you telan-telan makanan je kita telan makanan kerpom jatuh dalam perut bising gila kan kat kedai makan kat rumah pun cukup bising dah kalau satu orang tu satu meja tu lima orang lima lima orang tu makan hang makan kerpom-pom kerpom-kerpom semua bayar tu bising kan apa kau melatuk <laughs> betul lah kan So that's why kita makan satu Turun satu Makan satu Turun satu Okay Next kita tengok ah, Ini saya nak share lah sikit Betul ke orang kata kalau kalau dalam Islam kan Dia cakap betul ke kalau kunyah makanan 40 kali tu ba Bagus betul ke Ada tak budak-budak sekolah agama dalam ni Sekolah agama mana-mana hey, Agama -mana, hey, tebal hey. ke ah, Betul kenapa eh Kenapa kena kunyah 40 kali Rasha, Rasha. Rasha. Ha rahsia Nak bagi makanan so, cikgu tu ada Nak bagi Pandai, okey. Dalam daripada segi bahasa-bahasa mak-mak kita, bahasa orang sembang-sembang, okey bukan scientific term punya lah dia cakap kenapa kena kunyah mak makan 40 kali bagus lah barulah tak mengkelan nanti barulah hang tu makanan tu cepat uh, cepat uh, apa taklah lekat dia halu-halui kan tapi kalau dalam daripada segi scientific ini pun penyelidik daripada Harvard School of Public Health in Amerika Syarikat dia buat satu kajian dia cakap dia ambil beberapa orang lepas tu kata contoh lah kan dia ambil dua orang dua orang lepas tu dia kata okey kamu makan makan telan makan telan yang seorang lagi dia makan kamu kena kunyah more than, seorang less than 15, satu lagi lebih kurang 15 kali, lebih 15 kali so dia kata, bila dia tengok perbandingan ni orang yang kucah lebih banyak ni, dia mengurangkan, mengelakkan obesity dan kalori makanan dia akan berkurang means that, kalau you makan the same type of food hang makan nasi lemak, saya makan nasi lemak, sepung kuih tapi siapa dia ni makan tak gemuk, gemuk kita tak, baru bau gemuk dah tak dah makan ambil bau, haa gemuk nak kilo, okey because of uh, kita kurang mengunyah. So se ini sebenarnya bila kita makan lagi banyak, kita kunyah lagi banyak, dia akan bercampur dengan enzim amylase itu. So bila enzim amylase itu lagi lama duduk dalam mulut kita, dengan makanan itu dia akan digest makanan itu lebih banyak. So bila kita masuk dia lebih senang absorb. Okay so ini memudahkan proses penghadaman. Okay itu je lah. Kena cuba jadi kurus ke tak. Uh, betul lah kan saya pun nak cuba. Saya pun tak berjaya lagi. <laughs> PKP, PKP, PKP ni Tak tahulah PKP ke mana dah Okay Amalan menjilat jari selepas makan Eh, uh, satu lagi I want to share something About Muslim uh, We are macam mana nak cakap eh kita di, kami dinasihatkan selepas makan jilat jari finger licking good okay kan KFC kan is finger licking good okay kenapa kena jilat jari so dia cakap lah dalam ni ada hadis yang bermaksud Rasulullah ni kalau lepas makan sahabat dia tengok dia mesti jilat jari tapi dia jilat jari mana dia akan jilat jari yang tengah dulu okay jari yang tengah lepas tu jari telunjuk dan baru ibu jari tapi Kenapa dia makan jilat tiga jari je? Kita makan berapa jari? Lima kan? Kenapa dia gilat tiga je? Ah, kenapa eh? Sebab baginda makan menggunakan tiga jari. Ya Allah alhamdulillah solehahnya jawapan <laughs> betul. Kalau dia, sebenarnya kalau ikut hadiah sunnah kita kena makan ikut tiga jari je kan. Makan macam ni mana ada kita ha nasi kandang kuah lebih sikit tabuk sikit pada macam tu kan. Ha, makan lima jari sebab tu kita kena jilat lima kan. Sebenarnya kalau ikut sunnah Rasulullah makan <coughs> tiga jari je. So that's why dia kata dia nampak Rasulullah jilat pun tiga jari. Kenapa jilat tiga jari? Sebab tiga-tiga jari kita ni semua ada enzim untuk pencernaan. Batu cikgu saya makan pakai sudu nak jilat apa jilatlah sudu garpu tu jilat semua. <laughs> Okey, boleh tak makan pakai sudu jilat jari. Saya makan pakai sudu cikgu tapi lepas makan saya jilat jari sebab cikgu kata ada enzim kan. Boleh lah, go Make sure wash your hand first. Okey, done. Kita pergi kepada pencernaan protein dalam perut. Okey. <clears throat> Uh, siapa yang tak masuk api lah panggil kawan-kawan you. Saya seronok, saya seronok okay, ramai-ramai ni. Okay, pencenaan perut, protein dalam perut. Okay, bila kita start daripada mulut tadi pergi esophagus sampai perut. Tadi baru satu enzim yang kita pakai iaitu amylase leo. So, bila kita masuk dalam perut, kita ada uh, dinding perut ni dia bagi tahu dilapisi oleh sel epithelium dan berfungsi untuk membentuk kelenjar gaster. Okay, maksudnya dinding epithelium ini dia akan transform untuk jadi kelenjar gaster. Dan kelenjar gaster ini terdiri daripada three main part. Okay, tiga bahagian utama. Kita ada sel utama, sel parietal dan sel mucus. Okay, apa fungsi sel sel utama, sel parietal dengan sel mucus ni? Siapa tahu? Who want to try? Hi Syafiqah. Sel utama dia merembiskan pepsinogen. Pandai. Dia meraimbaskan pepsinogen. Thank you very much. Okay, lagi. Orang lain siapa nak jawab? Parietal cell ni dia nak keluarkan ke apa pula? Nak reimbaskan apa? HCL. Very good. HCL. Last one. Mucus. Nak reimbaskan? Mucus mucus lah kan ah, mukus rembeskan mucus lah so ini tiga fungsi utama sel utama uh, sel utama ni pepsinogen, parietal, HCL dan mucus nak rembeskan mucus dan uh, saya pernah tengok juga soalan yang dia suruh kamu label dekat mana bahagian sel mucus dekat mana bahagian sel parietal dan juga dekat mana sel bahagian sel utama so sel mucus ini adalah yang tiga sel dekat atas ni Okey dan sel yang satu dekat tengah-tengah ni yang warna purple ni kita panggil sel parietal dan sel yang bawah ini kita panggil sebagai sel utama. Okey ini adalah lapisan dalam perut kita punya inner part of stomach. Okey. Next kita tengok apa function pepsinogen. Tadi kita ada tiga benda yang dikeluarkan. We have pepsinogen, HCL and also mucus. What are those for? Okay, so pepsinogen, dia adalah enzim yang tak aktif. Sebenarnya pepsinogen ni satu enzim yang tak aktif pun. Tapi siapa yang nak aktifkan dia? Aktif sendiri dia. Siapa yang akan aktifkan dia? HCL yang akan aktifkan dia. Okay, dan bila diaktifkan baru dia menjadi enzim pepsin. So apa fungsi pepsin? Pepsin inilah yang akan menukarkan protein kepada polipeptide. So ini adalah pencernaan kedua chemical digestion that uh, occur in our body. Tadi yang pertama kita ada amylase leo, yang kedua kita ada pepsin. Ini yang baru yang kedua. Okey, selain daripada itu, kita juga ada HCL. So, HCL ini fungsi dia menyediakan pH dalam perut itu sentiasa dalam um, acidic medium. Okay, sentiasa dalam acidic medium dan dia menghentikan enzim amylase, dia nak stopkan enzim amylase Leo tadi and dia nak bunuh bakteria dalam makanan. So contohlah kita makan makanan ala kalau kita sembang kan sekarang ni okeylah kamu dekat rumah um, kalau kita cerita-cerita dulu-dulu cik cerita dulu-dulu, ce. dulu sangat dua tahun kan tak makan kat kantin kan kalau dulu kita makan kat kantin pergi kat kantin macam-macam saya nak hotdog ni, saya nak haniak ni lepas tu kawan kat belakang hasya berasin lepas tu kita pun makan tapi kita pun sihat je kan tak sakit pun kan sebab kita ada um, uh, HCL dalam badan untuk membunuh bakteria itu okay? Uh, so bila perut kita dalam keadaan berasid 1.5 sampai 2.0 ini adalah keadaan berasid Siapa yang akan membantu untuk lining up the stomach layer Dalam inner part tu siapa yang akan membantu lindungi perut ni Ada mucus okay? So mucus ini dia akan, uh, akan ambil makanan Campur dengan cus gaster okay? Cus gaster itulah HCR dengan pepsin tu untuk menduka menjadi kim Okay kalau bahasa Inggeris apa? Kim eh. Okay so kim ini apa itu kim? Kim ini adalah satu makanan. Makanan lah kan yang dicerna dia dalam bentuk cecair. Okey, dia lebih kepada cecair. Lepas tu kim ini akan masuk ke dalam dedenum dedenum apabila otot sphincter kendur. So pada bahagian perut, kalau saya lukis perut kat sini. Okey, pada bahagian perut ah ha, dekat sini. Sebelum masuk dedenum itu kita ada satu otot kita panggil sphincter. Okey sebenarnya kat perut ni ada dua otot dekat atas nak masuk ni pun ada satu otot sphincter bawah pun ada sphincter juga okey yang atas ni dia mengelakkan daripada acid reflux maksudnya kita rasa macam nak termuntah balik tu kan ha kadang-kadang sphincter tu boleh membantulah untuk mengelakkan kita rasa macam sebu-sebu tu tapi uh, yang kat bawah ni kita nak hantar kim itu turun kepada duodenum okey so tadi protein tadi kita dah tukar kepada polypeptide okey sekejap Protein tadi kalau yang paling kecil kita kena tukar kepada amino asid, uh, amino asid asid amino, okay, kepada asid amino. Sorry, tapi sekarang kita baru tukar kepada polipeptida, polipeptide. So polipeptida ini masih lagi belum mencapai tahap uh, uh, protein yang ringkas. Jadi maksudnya kita masih perlu sambung lagi perjalanan pencernaan kita. Okay, let's continue. Alright, so inilah otot sphincter yang saya cakap tadi. Kita ada uh, pyloric canal uh, ni kan. Nah, uh, dekat ujung ni kita ada otot sphincter. Ini yang mengawal makanan untuk masuk ke dalam dedenum. Okay, kita teruskan kepada pencernaan karbohidrat, protein, lipid dalam usus kecil. Okay, tuan-tuan dan puan-puan ingat lagi tadi kita dah belajar berapa? Kita dah belajar dua pencernaan untuk enzim. Kita ada amylase leo dan juga kita ada pepsin. Okey seterusnya bila dia masuk kepada bahagian usus kecil okey actually usus kecil can be divided into three parts we have duodenum we have jejunum and also ileum okey tiga bahagianlah so yang pertama ini tadi adalah duodenum lah okey so dan kita juga ada hati uh, Hi, Lee messy selamat datang okey hati ada proses uh, hati fungsinya untuk menghasilkan hempedu okey dan pundi hempedu itu tempat menyimpan hempedu pundi hempedu is a gallbladder Okay, gallbladder ni tempat simpan hati sintesiskan hempedu dia buat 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 hempedu siap dia hantar masuk kat sini hantar pergi dekat pundi hempedu so pundi hempedu ini akan simpan hempedu dalam ni dan kita juga ada duktus hempedu ataupun salur hempedu untuk menghantar hello umi umaira untuk menghantar um, hempedu itu kepada dadenam okey so Keseterusnya, kita ada pancreas. Pancreas tu yang mana? Yang bentuk macam daun ni. Okay. So, function pancreas adalah untuk merembes enzim. Okay. Beberapa jenis enzim. So, kita ada amylase pancreas, kita ada trypsin dan kita ada lipis. Okay. Sampai dekat part ni, ha, kita dah mula macam, ni aku boring banyak bayu ni, meluat lah enzim. tak tak memau -mau, kan? Dah nama tak memau. Okay. So, kita ingat balik. Yang pertama, kita ada tadi amylase liur. Sekarang kita ada amylase pancreas. So dua amylase yang berbeza. Amylase Leo dikeluarkan oleh kelenjar Leo lah. Kalau amylase pancreas dikeluarkan oleh pancreas lah. Dan kita ada trypsin dan lipase. Okay. So kenapa kita kena ada hempedu tadi? Apa fungsi hempedu? So hempedu ini fungsi dia menutralkan kim. Okey dan menyediakan keadaan alkaline uh, to prepare the alkaline medium kepada Kim itu dan untuk emulsify lipid mengemulsikan lipid. Okey, apa tu emulsikan lipid? lipid pula dah. Emulsikan lipid. Who knows? what is emulsify lipid? Come on. Come on guys. Mencerna. Ah yes, mencerna apa? Mencerna lipid lipid. Okay, ada jawapan lain? Anybody else want to try? What is emulsify lipid? Come on guys. Memecahkan lipid. Memecahkan lipid. boleh. Memecahkan lipid kepada? Titisan-titisan kecil. Eh, oh eh, my god. Ya betul, titisan tu dia droplets of lipid, okay? Titisan-titisan halus halus titisan-titisan halus saya pun sebut halus kan titisan-titisan lipid dia nak pecahkan lagi untuk menjadi lebih kecil tiny droplets okey So itu adalah fungsi hempedu. Okay, so daripada tadi kita dah masuk kepada tiga enzim. So kamu tengok tadi yang eh, saya lukis ni bukan sebab apa. Karbohidrat tadi dekat sini tukar kepada maltosa. Maltosa tadi dekat mana? Dekat mulut. Amylase, Leo. Okey, lepas tu dia masuk lagi. Dia kata ada lagi kanji tambah air pakai amylase pancreas tukar juga kepada maltosa. Sekali lagi karbohidrat tukar kepada amylase uh, tukar kepada maltosa. Tapi kali ini pakai amylase pancreas. Kenapa nak kena buat sampai dua kali? Dah dah lah. Tadi dah buat dah kan? Kenapa? Means that mana-mana makanan yang tidak habis dicerna dekat mulut tadi dia akan sambung lagi Dekat uh, perut. Okey, dekat perut pula. Dekat dia denam. Tapi dah sampai glukos ke belum? Belum. Maksudnya cerita ini masih belum berakhir. Okey. And then, uh, kita ada trypsin. Apa fungsi trypsin? Trypsin ini menukarkan polipeptida kepada peptida. Tadi kita ada protein. Protein. Tadi pakai enzim apa? Pakai enzim pepsin. So, daripada polipeptida ini, dia tukar pula kepada peptida. Dia continue menggunakan enzim tripsin. Okey, dah sampai ke amino asid. Asid amino ni dah sampai belum? Belum perjalanan kita masih belum berakhir. Okey. Dan seterusnya kita ada lipid. Lipid ini menggunakan enzim lipase untuk menukarkan kepada asid lemak dan gliserol. Okey, ha ni terus directlah dia tukar. Okey, dia tak ada shortcut-shortcut dekat tengah kan. Okey. Alright. So pencernaan karbohidrat. So seterusnya pencernaan ini diteruskan lagi apabila kita menggunakan enzim-enzim seterusnya dan ini berlaku pa pada bahagian usus kecil jugalah. Okay so dia kata pada dekat sini maltis akan ditukarkan kepada maltis dah. Maltosa. Maltosa kita nak tukar kepada glukosa dengan menggunakan maltis sukris nak tukarkan kepada sukrosa nak tukarkan kepada glukosa dengan fruktosa and then laktis laktosa nak tukarkan kepada glukosa dengan galactose ah ha, masa ni kamu boleh sangat nak hafal lagu yang saya bagi tadi glu glu mau glu fruktosa glu galak lak glu fruktosa so, ni dulu kan cikgu saya dekat MRS yang sampai sekarang lah saya ingat cikgu tu. Glow, glow mark, glue fruit and glow galak lak. Dia ajak saya macam ni lah. Jadi saya pun ajaklah kamu balik. Semoga kamu pun ingat lah kan sampai ketua macam saya kan. Okay and then kita continue lagi pencernaan lipid sama juga enzim lipis. Masih lagi menukarkan asid lemak kepada glycerol. And last one kita ada enzim untuk protein. Masa ini kita pakai uh, E-Rapsin. Okay e untuk tukarkan peptida kepada amino asid Sekejap saya back balik. Ah, ha, yang ini kan tadi kan dekat peptida. So peptida nak tukar balik kepada amino acid masa ni kita pakai e-repsin. Okay yang ni dia tukar lagi. Tadi kita ada tiga jenis tadi kan. saya rasa saya ada buat. Ah, ha, yang inilah. Okay so karbohidrat ini yang pertama tadi kita ada amylase, liur. Amylase liur tukar kepada maltosa. Lepas tu kita ada amylase pancreas tukar kepada maltosa. Lepas tu yang ni kita ada sukris, yang ni kita ada laktis. So daripada eh bukan bukan-bukan dekat sini maltose kepada ini yang baru kita pakai maltese yang ini kita pakai okay, sucrose okay, okay. oh, ya oh. sayang ini ini bagaimana Ma ha, bagaimana apa sayang eh uh, ya ini. Apa, oh so, ya ini saya ringkaskan semua daripada awal oh mama sebab kalau nak ikut ni kita dah habis dah cerita untuk uh, digestion ni digestion pencernaan yang berlaku dalam perut ni, hidrolisis hidrolisis semua ni dah habis dah. Ini semua enzim yang kita guna untuk tukarkan satu satu satu. Okey. So saya buat flow dia lah. Flow dia maksudnya karbohidrat, sebungkui nasi lemak yang kita makan, contohlah contoh lah, nasi lemak lah senang. Sebungkui nasi lemak yang kau makan ada nasi, ada telur sikit, ada telur, ada ikan bilis sikit kan. So ada karbohidrat, ada protein, ada lipid. So bila kita makan yang pertama nasi dulu akan Uh, kanji tu akan tukar kepada maltosa dulu. Lepas tu sambung lagi kepada maltosa, sukrosa dengan laktosa sampai sekali. So ini semua ini adalah monosakarat. Ini yang kita nak dapat. Okay. Kalau untuk protein pula, yang ini polipeptida ini kita pakai enzim pepsin. Tadi kan? Lepas tu yang ni kita pakai enzim tripsin. Yang ini kita pakai enzim e-repsin. Okay. Dan last sekali lipid kita pakai satu saja enzim lipis. Ha, begitulah ceritanya. Okey, kalau saya ringkaskan dengan kata, uh, dalam bentuk gambar rajah ni, jumlah enzim yang kamu kena hafal dalam bab ini kita ada 10 jenis enzim. Okey, kita bermula daripada amylase leo, pepsin, uh, amylase pancreas, trypsin, lipase, maltase, sucrase, lactase, lipase dan juga erepsin. So, yang ini berlaku dekat mana? Yang ini berlaku dekat mulut lah vaksin ini berlaku dekat mana? Perut. Amylase dengan pancreas uh, trypsin lipis ni dekat mana bila kita lalu dekat dia denam. Yang ini semua bila kita lalu dekat usus kecil. Usus kecil duk belah nombor dah ha, sini usus kecil. So semua ini adalah uh, jumlah enzim yang diperlukan untuk pencernaan. Okey. Boleh lakukan. Okey, so we start with Questions number one. Siapa nak jawab? Anybody can try. Gambar raja di bawah menunjukkan sistem pencernaan manusia antara bahagian A, B, C dan D manakah menghasilkan enzim yang menghidrolisiskan lemak? Hidrolisiskan lemak. Naik ke? Yo A, yo B, C. Ha? Huh? Yes? Apa dia? Tak dengar lah bang. Oh, cakap kuat sikit bang. Di, di, di. Donkey. Betul ke tak dengar. Han cakap apa? Boy ke dong donkey ke apa? Saya ni masalah. Di, di, di. Donkey. Donkey. Ya, ya. Ya, ya, ya. Betul ke? Semua orang setuju bahagian D untuk hidrosil lemak? Eh. B. Dia, dia. Betul ke? Betul ke D untuk hidrosil lemak? Oh, si si. Biar betul hangpa ni. Ya Allah, letih aku betul tak peram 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 Ham boleh jawab usul besar. oh, dia susah. Okay. Oh, see, see, see. Kan. Ha, si si si. Kan. B, B tu perlu. Okey, anak-anak yang dikasih sekalian. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, warga-warga, warga-warga Google Meet hari ini, eh ini mulut dah salah-salah kan? Okey. So B kita ada perut. Si kita ada pankreas, dekat-dekat bahagian pankreas dia denam semua ni dan D kita ada usus besar. So mana satu yang nak hydrolyze fat? Si si si. Si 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 si. Ha betul si. Takkan B anak-anak, anak-anak B ini apa anak-anak? B ini perut. Perut dia buat apa anak-anak? Dia tukarkan hydrolyze protein. Okay Baru satu soalan. Okay, we move to the second questions. Ha cuba-cuba. Cara di bawah menunjukkan kelas makanan dan enzim-enzim yang terlibat. X, X kita ada amylase, sucrose, lactase and maltase. And Y, we have pepsin, trypsin and erupsin. Which one? A. Edward. Edward A. for Yeah, A. Tui, ni hai Edward. Ni hai. Tui, cakap A. Nombor dua ini A. Ni hai itu bermaksud pandai. ya. Saya ajar you bahasa Cina sikit-sikit. Wacita ciang huawa i tian tian. Lan Ho sudah, uh, I'm, I'm in Waldo for 11 years already, 11 tahun. Saya bukan berasal daripada pelajar yang sekolah Cina kan. So bila 11 tahun saya di sana, hmm, saya pun dah teradapt dengan mereka. Nasib baik saya boleh cakap Melayu flu ni, kamu tak dengar kalau saya cakap dekat sekolah macam mana mengajak. Ini ho, cakap ho. Aduh. Mesti hey lah. Apa dia tak dengar apa dia Nurin? Mesti terbelik yang tu sebab saya pun sekolah Cina terbelik-belik kalau nak cakap kan ha, kalau kalau kat sekolah okey saya cuba demo saya ajak kat sekolah okey now look at here kalau saya baca bahasa inggeris diagram below shows hydrolysis of protease okey cikgu yang baca berita mandarin dekat RTM kan pandai darwin bukan saya <laughs> mestilah tak sendiri cikgu je saya so, sekolah Cina juga hi hi Arash, ni how okey oh seronok aku kan saya jumpa dia beradik ah <laughs> ha, jawab-jawab soalan <laughs> jangan satgi saya excited Edward. Edward jawab B. Semeh. Tu imai Edward. Hari ni sepatutnya ada sepatu reunion kan. Kamu anggap je lah cari tengok oh, saya. Tengok B. Ha B B B B. Apa dia? Betul ke? Kami jawab je B B B. B ke B. Betul <laughs> ya. Okay kita cuba B. ya. Kita cuba. Okay nombor tiga. Okay tengok eh. Enzim yang terlibat mesti jawapan dia lipis. Lipas antara B ataupun D. Okey, lepas tu kita tengok Q dengan R. Okey, bila kita pecahkan lemak berapa fatty acid, berapa glycerol yang dihasilkan? Come on, how many fatty acid? Ah, sengap dah. How many fatty acid? Acid lemak tu berapa kita akan hasilkan? Tiga. Satu tiga. Three fatty acid and satu glycerol. Satu glycerol. So Q ini adalah glycerol lah. Betul tak? Ya. Ha, yeah. R ini adalah asid lemak. So jawapan dia <laughs> B, B. <laughs> B B B B Dekat B. Dekat D. D. D O D. salah dengar. D. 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 Betul, saya salah dengar hang betul. Tudung saya tebal sangat. Tak dengar hang cakap B dengan D. Betul. Tepat sekali. <laughs> okay, we go to question number four. Hai Isma. Okay. Kelas makanan. Which one? X1 and Z. A, A. Ada, ada orang lain ada jawapan lain? A. Okay. Correct. The answer is A. Siapa dia jawab tu? Nama kamu apa? Yang A, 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 A B, B, B. Nama kamu apa? Nama apa? Ali Chong Wei. Ali Chong Wei. Okay. <laughs> Saya Lindan. <laughs> Belah lah ha. Cakap Melayu A A eh Li Chong Wei. <laughs> okay, so jawapan dia correct. Dia answer is A. Okay, kenapa A? Saya saya kalau saya, saya jawab soalan saya ambil keyword dia saja. Kalau dekat mulut, kita dah tahu dah. Pertama sekali mulut mesti ada carbohydrate. Kita tengok A dengan D saja. B dengan C confirm, eh sorry. B dengan C confirm salah. Lepas tu kita tengok dekat perut. Perut yang pertama, apa yang ada? Protein. So kita tengok protein je lah. Okay, so the answer is A. Eh, a, itu je lah. Okay, next we go to question number four. Apakah monomer yang terhasil daripada pencernaan protein, lemak dan karbohidrat? Oh, Macam-macam berita lah saya kan. B, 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 B. B, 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 Lee Chong Wei, come on. <laughs> oh, <laughs> correct, the answer is B. Give a big clap. You know okay. Tepuk. Macam macam seronok teruk-teruk kan. Kita kena buat seronok. Kamu tak tahu saya kat sekolah mengajak seorang yang budak masuk. Tu pun saya buat seronok macam ramai. Kita sembang macam ramai. Okay, we go to question number six. Rajah di bawah menunjukkan sebahagian sistem pencernaan manusia. What will happen kalau X tersumbat? X tu apa? Dior tak tahu. Ha, apa jadi? C. Edward jawab C. Darwin jawab A kot. Okey. Idina jawab C. Faris Faris al jawab D. Okey, baik tuan-tuan dan puan-puan, mari kita tengok jawapan bersama-sama. Okey, apa itu X? Siapa tahu apa itu X? Khabar lu X so apa? Duktus Sampadu. Correct, it's a Duktus Sampadu. So duk tu ni cerita dia, dia nak pi hantar hampedu je. Okay. So A makanan tercerna tidak dapat diangkut ke hati. No bukan kerja dia duk tu ni. Okay. B kadar pencernaan protein akan berkurang. No dia tak ada kerja duk pencerna protein. So kadar pencernaan lemak akan berkurang. Odi hampedu tidak dapat dihasilkan oleh hati. Haa. C ataupun D. The correct answer is C. C. Kenapa pula D salah? Sebab hempedu tidak dapat dihasilkan oleh dia, apa kena mengenal lah dengan hempedu tak boleh hasil. Ha maksudnya kalau dekat sini tersumbat bahagian setan merah tu tersumbat hati reja dia dia buat juga hempedu hang tersumbat ke handak ke dia buat juga cuma hempedu itu tidak dapatlah disalurkan kepada dia denam jadi tak bolehlah kita nak cerna makanan itu okey dan barulah kita masuk kepada pencerapan okey good very good kamu dah faham tadi kita belajar tentang pencernaan sekarang kita belajar penyerapan tadi cerita-cerita macam mana makan, macam mana jilat jari, macam mana telan, macam mana makanan itu cerna. Sekarang kita nak cerita macam mana makanan itu diambil untuk uh, badan nak ambil makanan tu, Macam mana dia nak absorb. Okay, so siapa yang akan buat kerja-kerja absorb ni? Semua buat kerja-kerja absorb ni adalah usus kecil. Okay, so usus kecil ni panjang dia 6 meter. Okay, anak-anak, tuan-tuan dan perempuan 6 meter. 1 meter tu lebih kurang kurang sikit pada sedepa lah kan. 6 meter. So saya kitten ni kan gemuk sangat. Salah usul kecil panjang sangat. Tu yang berat tu. Kan? <laughs> okay. So uh, kita boleh bahagikan Dia dedenum ni panjang dia 25 cm. Jejenum 2.5 dia kurang lah. Ilium pun 3.5 lebih kurang. Kamu jangan cakap cikgu 3.5 tambah 2.5 dah 6. Pasal apa cikgu kata 6 meter? Oh so matematik sangat, nama pun bayu kan Dia tulis lebih kurang, Okay So saya pun bubuh dia punya length pun lebih kurang Okay kenapa Uh, usus kecil ini sesuai untuk proses penyerapan sebab dia ada satu struktur yang kita panggil sebagai villus. Okay, what is villus? Villus ini adalah satu struktur yang berbulu-bulu. Kamu anggap dia seperti kapek yang berbulu-bulu. Bukan kapek yang sama-sama lah tak ada bulu ni. Kapek yang dulu-dulu bulu-bulu punya tu kan. Okay, so dalam villus ini kita ada lapisan epithelium yang setebal satu sel. Kenapa vil, uh, kenapa villus ini sorry kenapa usus kecil ini membantu sangat untuk proses penyerapan sebab dia ada very good Faris al syukri Okay kita ada microvillus so lapisan epitelium ni setebal satu sen nipis lah so dia cepatlah untuk serap selain daripada itu kita juga ada sel goblet so sel goblet ini untuk merembeskan mucus untuk proses pencernaan dan excuse me kita ada jaringan kapilari darah Uh, supaya kita mudah nak angkut hasil-hasil pencernaan dan kita juga ada lactil untuk mengangkut titisan-titisan lemak, uh, fatty acid dan juga glycerol tu asid lemak dan glycerol dan kita juga ada kelenjar usus untuk merembeskan jus usus pi kedai order jus usus satu sampai ketua dah tak buat hang okey Next, uh, selain daripada itu kita juga ada permukaan microvillus Apa dia microvillus? Lebih kurang macam ni lah kan Kalau dalam usus kecil sebelah dia kita ada ni villus Okay dah lah ada villus macam kapek tu Kita ada lagi microvillus ada bulu-bulu kecil lagi dekat atas dia So dia sebab itulah membantu proses pencernaan Lebih senang makanan itu diabsorb ke dalam salur darah Okay Siapa yang absorb? Pergi mana? memudahkan penyerapan cuaca. Kerai Faris Al-Shukri. Sedap lah panggil nama kamu tu. Okay. Selalu kat sekolah panggil nama Go Enci, Ko Hang Yong. Hari ni panggil nama budak, -budak, budak Melayu. Ya Allah, bagusnya. Beriman saya rasa solehah ha, sangat hari ni. okay. Next. Uh, kita ada dua benda. Okay. Ha jangan keluar baris. So serious ni. Okay. Uh, kita ada dua bahagian untuk menyerap. So selain daripada Lacteal kita juga ada salur darah untuk menyerap. So salur darah ni ni lah yang blood capillary ni kan yang dekat luar ni. Okay. So bila makanan-makanan yang dah kita cerna tadi, yang dah jadi kepada partikel yang paling kecil tadi, yang paling ringkas tadi, dia pun seraplah masuk dalam uh, villus. Okay. So dia pergi mana? Okay. Kalau untuk Lacteal Lacteal ini ha, saya panggil tiang tiang kat tengah-tengah ni inilah we call it as a lactyl. Okey, satu tiang di tengah ini dia hanya akan mengambil asid lemak, gliserol dan vitamin A, D, E, K. Vitamin adik saja, vitamin abang dia tak ambil. Kok dia apa semua dia tak ambil, dia ambil adik ya. <laughs> Okey. Macam mana cara dia angkut? Okey, untuk glukosa, glukosa kita angkut secara A. A tu apa? Kita aktif lah. Asid amino secara aktif. Uh, asid lemak secara resapan berbantu. Glycerol secara resapan berbantu. Hello Amira Natasha. Nama macam artis. Okey, titisan uh, kalau yang ni uh, resapan berbantu juga. Galactose uh, secara aktif dan uh, fruktosa secara resapan berbantu. Uh, lebih kurang macam tu lah. Yang penting kalau kalau kamu tanya saya, apa yang kena ingat? Ingat yang, yang sikit lah. Ingat yang sikit apa dia? Lactyl lah. Loh saya memang lawak, tu lah saya silap jadi cikgu Sepatutnya saya macam kena masuk Maharaja lawak kan Tapi macam tak boleh jadi cikgu lah <laughs> Okay, sebab tu saya stress budak saya tak mahu masuk Okay uh, Apa apa dia saya tadi, okay lektir tadi kan ha, Kamu ingat lektir je lah, lektir tu kita ada tiga benda je Kita ada asid lemak, kita ada glycerol, kita ada vitamin A, D, E, K Itu sahaja yang diambil. selain daripada itu Kita pergi hantar dia kepada capillary darah Okay, kita pergi kepada soalan ketujuh. Come on, everybody. Cuba jawab. Baru cerita tadi perang-perang. Jawab. Mana Lee Chong Wei tadi? B, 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 C, C, C. Mana? Kah? Jawab kah? A. <laughs> Sebelah term belajar. <jawab>, cikgu pula <laughs> tahu. Murid tak masuk. Cikgu kau dia pun. Cikgu kau kita orang kita masuk. Ah, boleh. Jawab. Siapa yang jawab serius sangat tadi? A. Siapa dia? Siapa jawab tadi? Oh, Zahira. Okay, okay. correct. Nurin. Nurin jawab betul. Nurin pandai. Nurin nak siapa tau. Okay, the answer is A. Alright. Saya tak boleh kalau baca kelas serius-serius. Saya rasa macam tempat tua. Saya macam suka macam ni. Forever young. <laughs> okay, next. Kita pergi kepada asimilasi. Okay, guys. Apa yang kita dah belajar hari ni? Saya ulang balik. Kita dah belajar percenaan. Kita dah belajar uh digestion penc pencernaan digestion la kan kita dah belajar always 60 i'm forever 21 kalau always 16 tak boleh pergi mana no. tak boleh masuk Club pun tak boleh masuk <laughs> forever 21 semua boleh masuk <laughs> Okay ah uh, tadi kita dah belajar penyerapan kita dah belajar pencernaan so sekarang kita nak belajar assimilasi kalau kalau kebanyakan pelajar dia akan macam cikgu melot gila assimilasi ni apa beda apa assimilasi ni Okay actually assimilasi ini bermaksud how nutrien yang tadi kita makan teruk-teruk, duk kunyah teruk-teruk, digest teruk-teruk, dah serat teruk-teruk. Asimilasi ni bermaksud how our body nak guna balik apa yang kita dah serap itu. Okay, so that is asimilasi. Okay, so we have two type of system. Kita ada sistem peredaran darah dan kita ada sistem limfa. Okay, sistem peredaran darah dan juga sistem limfa. Uh, sistem peredaran darah tu, Hema lain slow ke lah. Hema ambil pembaris buat garisan. Buat straight line. Dia laju sikit Hema. Tak apalah nak buat macam mana ke Hema kan. Hema pandai dah tak apa. Kan kan jangan teriak nak. Sekejap so, kita amat kat Mak. Okay, so sistem peredaran uh, dan sistem peredaran limfa. Okay, untuk asimilasi ni saya kata tadi kan macam mana nutrien digunakan untuk membentuk sebatian kompleks, komponen dan struktur. Dia teruk-teruk. Dia kata macam ni lah, tadi bila kita dah makan, kita dah breakdown semua makanan kita kepada all the small part. Sekarang dia nak combine balik dan dia nak pergi sub, hantar. Okay, hang, tadi saya dah tukar hanya di glukos, hang pitang ni. Okay, amino acid, hang tolong pitang ni buat kerja tang ni. Okay, fatty acid, glycerol, habis duduk tangan ni, so sekarang itu adalah asimilasi okay? so capillary darah ini uh, asimilasi ini dengan bantuan capillary darah, siapa yang nak tolong pergi hantar tu in our body, kita mana ada LRT kita mana ada kereta, kita mana ada motor so siapa nak tolong hantar makanan tu, semua bergantung kepada darah so capillary darah ini di usus kecil akan bergabung untuk membentuk vena portal hepa, oh, susahnya hepa portal vein Okey, hepatotozin dan dia akan bawa darah daripada usus pergi kepada hati. Tadi kan kita dah belajar kita ada satu tiang, kat tengah ni kita panggil lektel. Kita ada salur darah kat tengah ni, kan? Ha, lepas tu kita ada villus, kan? dekat luar tu so bila dia dah serak-serak masuk ke dalam tiang tengah-tengah ni dah masuk ke dalam salur darah ni baru dia akan hantar so dia kata lactil ini dia akan membentuk salur akan pergi kepada salur limfa yang ni yang warna biru elukis ni dia akan pergi kepada sistem lain kita panggil sistem limfa yang warna merah ni dia akan pergi kepada sistem Peredaran darah lah dua sistem dalam badan. Okay, so kandungan salur limfa tadi akan masuk ke dalam ductus thorax dan akan menghantar pergi vena subclavicle uh, sub kiri oh, vena subclavian vein. Okay, left bahagian kiri. So lipid ini akan diangkut ke seluruh badan. Lebih kurang macam itulah. Okay, next kita tengok siapa yang nak kontrol-kontrol semua ni. Siapa yang akan jadi sebagai headquarter? headquarters dia, siapa yang nak kontrol? So semua itu bergantung kepada hati, hatiku dan juga hatimu. Okay, hati-hati kita akan menga menga mengawal berapa kuantiti nutrien yang masuk ke dalam darah. Dia yang akan kontrol. So hatiku dan hatimu ada di sini, so hati kita. Apa fungsi hati? Muhammad Irfan, hai Irfan, Irfan pergi mana orang masuk ni? Terlap apa? Okay, so, Sorry, tak ada lah tak melawak ya kita nak panggil nama orang, buat-buat macam ramai Okay, so kita ada uh, Hai Ahmad, Ahmad Muhammad, nama ya Allah Okay, so metabolism uh, Pertama, fungsi hati adalah untuk metabolisme makanan tercerna Bermaksud menghancurkan racun dalam darah <laughs> Fahri Ashukri jawapan hang <laughs> Menghancurkan racun dalam darah Kita panggil sebagai <laughs> detoxification Hancurkan jawapan menghancurkan racun Alamak, alamak. Ah, sepuluh azim. Sepuluh azim. Okay, so metabolisme makanan tercerna ni maksudnya dia akan menggunakan balik makanan yang kita digest tadi lah. Okay, glukosa, amino acid dan juga dia ada satu lagi proses kita panggil pendiaminaan ataupun deamination. Later on kita akan discuss apa dia. Okay, so untuk penyah toksinan ini bermaksud dia akan nyah toksik. Apa-apa makanan bertoksik kita makan, apa-apa makanan yang terkandung toksik itu dia akan singkirkan toksik itu daripada darah melalui air kencing. So sebab itu kan kadang-kadang kita fikir kan kenapa orang nak check drug addict kan? Kalau orang nak check drugs orang check melalui air kencing. Ha, sebab ni lah sebab semua toksik akan dibuang melalui air kencing. Mana ada orang cakap eh hang minum arak Ada isap dadah. Okay ludah sah, saya nak check elok. Ada toksik lah. Ya? Kan? Mana ada. Orang tak boleh check toksik melalui air liur sebab Air uh, ideal kita okay tak buang toksik. Yang buang toksik hanyalah air kencing. Okey. Dan juga menjadi sebagai storage, tempat penyimpanan nutrien. Segala makanan yang kita makan secara berlebihan akan disimpan di dalam hati. Okey, penyah toksik yang men, men, men Insan-insan toksik lah kehidupan Betul Haikal, kita buat orang-orang toksik Ambil orang macam saya, positif saya tak ada toksik Saya baik je Okey, So, um, tukarkan Glykogen untuk penyimpanan. Maksudnya apa benda kita makan. Hari ini makan nasi, makan nasi, makan spaghetti kan. Yai. Azam Azamuddin ni tolong Okey, bagi chance lah sikit. Okey, uh, penyimpanan uh, nutrien ni contoh pagi kita makan nasi, betul, -betul makan spaghetti, betul, -betul ya Allah sedapnya dia masak apa pun dah. Azam ni asam cikgu. Ya ke? Okey, fine. Sorry ada kahwin. <laughs> tak ada lawak asaf orang hey, susah jadi forever 21 ni. Okey. Uh, jadi glukosa ni dia akan tukarkan kepada glikogen dan dia akan disimpan. Seberapa banyak karbohidrat yang kita makan, semuanya akan disimpan sebagai glikogen. Kecuali, hai Tio Yong. Uh, Uh, okay dia akan tukar uh, dia akan simpan dalam badan kecuali kalau kita exercise baru kita akan burn balik dan kita akan tukar balik semua glycogen yang disimpan itu. Okay so ini salah satu yang ada dalam buku teks kamu lah cerita tentang penyakit. Cikgu kahwin nampak muda. Uh, sayang saya nak empat sayang. <laughs> saya dah nak empat dah tua meragam orang tahu orang panggil tua meragam. <laughs> okay So kita ada hati ni hati yang normal, kita semua hati-hati bersih ya dan hati-hati penyakit sirosis ni tak ada. Okey, so sirosis ni macam mana boleh terjadi? So sirosis ni terjadi sebab kita ada minum alkohol, bahan-bahan toksik. Apa contoh bahan-bahan toksik? Takkan kamu pergi minum apa cuci lantai semua kan? Tak ada ah. Kan? Tapi contoh-contoh kalau orang muslim, you guys jangan lambik. Alkohol tu tak bagus pun sebenarnya. Okey, uh, dan juga boleh dapat penyakit hepatitis. Okay Hati saya warna purple Alah so nice Saya pink <laughs> Okay Dan hepatitis ni pula Penyakit radang hati Yang disebabkan oleh Jangkitan virus Ataupun uh, bahan bahan bantuan toksik ataupun kita panggil sebagai uh, autoimmune. Autoimmune ni maksudnya macam badan kita dia tukar autoimmune tu. Okey. So ini adalah contoh Hepatitis yang ada. Kita ada Hepatitis A, Hepatitis B Okay, so kamu pernah dengar tak Hep Hepatitis ni penyakit apa? So saya ringkaskan lah yang sekejap lagi kau tidur sampai pukul 12.30 tak habis ni mengajar Okay, kalau kamu dengar ada perkataan Hepa, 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 hepa itu bermaksud hati So kalau dia kata Hepatitis itu bermaksud penyakit yang berkaitan dengan hati lah So, aa.. Uh, <coughs> lepas ni kan kalau orang kalau orang kata-kata kat kamu kan dia tu sakit hati lah tu dak tukar sakit hepa lah tu <laughs> okey uh, kita ada hepatitis A. So contoh dia kata kalau hepatitis A ni uh, dia akan kurang selera makan, dia loya, nak muntah sikit perut dan selalunya dia kata uh, dia nampak macam orang kuning-kuning lah ni. Dia macam lebih kurang macam penyakit jaundice lah. Okay. Dan air kencing akan bertukar menjadi warna teh. Teh apa? Teh oil kata tarik? Teh boh Teh bo. Dah puluh warkah. Okay, next kalau untuk vitamin B, ah ha, lebih kurang vitamin B, pedo ni hepatitis B, dia akan rasa letih, kurang selera makan, lebih kurang juga dia penyakit jaundice jaundis juga tapi dia kata penyakit ni hepatitis B ni dia akan muncul bila 25 hari ke hepa I sakit dikenati oleh mu. Correct. Okay, oleh virus HPV. Kenapa ada A B? Bukan ada A dan B saja sayang. C pun ada. Iza. Okey, sebab itulah yang saya dapat bezakan. Kalau saya lagi tak habis pula. Hampa screenshot lah nanti hampa baca ni Ria. So dia kata lebih kurang kalau hepatitis A ni dia akan 15 ke 45 hari sebulan lebih baru kita macam nampak kata orang tu ada penyakit tu. Kan? Cepatlah kalau untuk Hepatitis B 25 hari ke 180 hari maksudnya selepas beberapa bulan baru kita macam sedar baru kita ada penyakit Hepatitis B dan Hepatitis C ni pun lebih kurang juga macam beberapa bulan baru kita tahu dan kebanyakannya kalau dapat penyakit ni sama ada mengamalkan hubungan set yang tak selamat kan um, uh, lebih kurang macam lah amalkan gaya hidup tak sihat dia dah cikgu uh, dia tak ada lagi dah sayang sorry ya sharing needle, syringe pandai, drug injection, ya Allah bagusnya, soleh nak siapa tau. Okay, next kita tengok proses asimilasi dalam sel. Tadi saya cerita ada perang-perang-perang tadi tu, cerita macam mana proses asimilasi, dia pergi hantar pergi dekat hati. Sekarang kita nak cerita macam mana dia asimilasi dalam sel pula. Kiranya macam mana dia digunakan dekat sel. Okay, ada guna untuk apa? Okay. Kalau asid amino macam biasa lah orang kalut makan protein lah makan apa Pasti apa kulit yang cantik ya Allah flawlessnya muka Lepas ni jawab aku makan asid amino je kan Sebab apa asid amino ni function dia untuk air wuduk Alhamdulillah ha, dari halqum Okay so asid uh, amino ni function dia untuk mensintesis protoplasma Dan juga membaiki sel-sel tisu yang rosak dan asid amino juga digunakan untuk mensintesis hormon dan juga enzim. Okey, dia nak hasilkan segala enzim-enzim enzim dan hormon-hormon dalam badan supaya kita sentiasa sihat, cergas, gembira dan cantik. Okey, so untuk glukosa pula, glukosa ini dia akan oxidise untuk melakukan respirasi sel. Kita belajar respirasi sel kan? Kita belajar aerobic respiration kan? So dia akan bebaskan tenaga, air dengan carbon dioxide. So macam saya cakap tadi, kalau glukosa itu secara berlebihan dia buat apa? Dia akan simpan. Simpan dekat mana? Simpan dekat dalam otot. Dan tenaga ini akan digunakan untuk proses sel seperti sintesis protein. Okey, seterusnya kalau kita makan lipid pula. Okey, lipid ini uh, dia akan tukar menjadi fosfolipid. Fosfolipid ini guna dekat mana ya anak-anak? Guna dekat Di mana ya? Fosfolipid duk tang mana? Duk tang plasma membrane. Ha dia nak buat plasma oh, membrane oh, kan. Oh. Ha siapa jawab tu? Sorry lah saya dah terjawab. Okay ha, so lipid tu kita nak guna untuk buat plasma membrane dan juga kolesterol dan untuk komponen utama nak buat membran plasma yang lain. So kalau lemak-lemak yang berlebihan dia simpan kat mana? Dia simpan dekat line slow. Oh lor tarikor apa siapa line slow? Tak apalah kalau rasa line slow tak boleh masuk it's okay. Nanti kamu Tengoklah balik. Cikgu kamu dah ajak dah kan? Tak apalah. Okay. So lemak yang berlebihan kita akan simpan dekat tisu adipose. Okay. Tisu adipose tu dekat mana? Dekat bawah kulit. So dia simpan kat bawah kulit tu nak buat apa? Sebagai tenaga. So kalau maksudnya kalau kita kekurangan glukosa ke lemak ke apa nanti baru dia akan guna. Sebab tu kalau dulu, kalau selalu kan, uh, kalau saya pergi sekolah dulu-dulu masa baru-baru mengajak sekolah baldo tu, student macam, Cikgu, lu puasa. Ayuh, you pergi minum lah. Tak apa orang tak nampak punya kesian you. Lagi mau ajar, lagi puasa lagi. Uh, sebab kat sana kan majoriti Chinese and they punya, they all punya environment, community memang tak campur sangat dengan Melayu. Jadi mereka macam tak faham tau puasa tu apa. So, um, kenapa kita, kita ni as a Muslim puasa sampai 30 hari kan? turun lah sekilo dua kan lepas tu raya hmm, sekian terima kasih lah sebab apa kita boleh tahan sebab kita ada lemak-lemak yang tersimpan di bawah kulit kita masa kita puasa lah kita akan menggunakan balik segala lemak yang disimpan bawah adipose tissue Okay. next <coughs> sekarang kita tengok proses asimilasi dalam hati yang tadi ini saya dah cerita tadi dah tak payah ok so ini kalau kita lukis balik dalam gambaran Oh, afraid, saya ajar sekolah Valdor sungai Bakap dekat dengan Jawi seberang Perai Selatan tau ke? Amal sekolah mana? Sekolah saya tak famous Tak ada apa pun, saya yang famous <laughs> Josh Tan, oh you dah daripada island dekat dengan rumah Oh ya yeah, Zaman Azamuddin duduk mana? Tu sebelah Petronite tu <laughs> Oh okay fine, Hang ha, cerita macam Lepas okay. tu Maja okay. Ha, macam Petronas tu dekat satu je ada kan? Okay fine, tak apa. Okay ni kita cerita balik lah kan. Tadi yang kita saya uh, ajak perang-perang-perang tadi. Azam sekolah Al-Mashur, patutlah pun. Alhamdulillah. Oh, baguslah. Ni geng-geng mengaji pun ni Al-Mashur ni. Okay, so kalau tadi kita ada, kita dah tukarkan glukosa, asid lemak, kita tukar amino asid ha, Kalau kita cerita balik dalam gambaran ni, asimilasi tu apa? So asimilasi berlaku dekat dua tempat lah Pertama, asimilasi berlaku dalam hati, hatiku dan juga hatimu Dan yang kedua, asimilasi dalam sel badan, sel badan kamu dan juga sel badan saya Okay, so uh, kalau glukosa masuk dalam hati, dia tukar lah kan dia akan gunalah untuk respirasi respirasi guna kat mana gunalah dekat sel tukarlah pakai mitokondria lah tukar kepada tu pyruvate bla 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 semua tu kan okey kalau lebih dia akan simpanlah sebagai glycogen cerita pula kalau asid lemak asid lemak ni biasalah kita tukar kepada fatty acid dengan asid lemak asid lemak dah tukar asid lemak dah lah kan uh, lipid lah. So kalau lebih dia akan simpan dekat bawah kulit. Kalau asid amino pula kalau kita, nah, kita nak guna kita akan guna sebagai dalam plasma protein dan juga buat enzim. Tapi kita ada lagi satu proses kalau terlebih amino asid, terlebih makan protein. Kita ada lagi satu proses kita panggil pen di a uh, dia saya ni pendiam je ni <laughs> pendiaminasi apa dia nak sebut apa diamination sebut apa pendiaminaan ah Deamination. Dia buat apa weh? Guys, tolonglah so like I. Deamination. Pen, pendiaminaan -de eh. Ah, okay, so acid amino, protein terlebih. Ah, contohlah tadi kan, kalau selalunya lelaki lah ni. <coughs> weh aku nak bawa masa lah PKP ni kan habis PKP ni aku mesti kena ada six pack Lepas tu aku punya bicep, tricep mesti kena naik lah Aku tak mau bagi can lah Haa pendiaminaan, thank you Edina Okay Ah. Uh, So apa dia buat? Kalau selain daripada makan telur, hang boleh makan protein, hang tahu beli protein shake tu, hang shake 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 minum esok hang naik masa tu weh. Sebenarnya makan protein, makan telur sehari 10 biji, makan ayam saja, diet makan ayam, diet makan ikan saja, it's all good. Semua boleh. No problem dengan syarat kamu mesti workout. Tak boleh hanya makan protein lepas tu naik tarik selimut lena sampai ketua tak ada masa dia kena makan protein dan kamu kena workout. Workout tu pula bukan workout seminggu sekali. Dia mesti menjalankan workout yang rutin bermaksud seminggu kamu kena set time. Okey, seminggu empat hari saya nak workout. Uh, so empat hari tu kamu kena lah workout. So barulah dia akan build up dia punya masa. Barulah kurang sikit proses deamination ni, pendiaminaan ni. Pendiaminaan ini bermaksud bila terlebih protein, protein itu akan ditukarkan menjadi urea. Cara menditukarkan menjadi urea, dia akan hantar protein yang lebih itu pergi dekat buah pinggang. So buah pinggang tapi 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 jadilah air kencing. Sebab itu kadang-kadang kalau kita macam kencing sakit kan. So kita pergi klinik dan cakap, Uh, air kencing kamu kotok lah. Bukan bermaksud air kencing kita tu kotok sebab tak cuci. Sebab air kencing kita kotok sebab terlebih protein, terlebih apa-apa jenis makanan ke gula ke. So kita boleh check daripada situ. Sebenarnya boleh lah nah, kalau kamu nak buat masa nak makan protein tu kan. Tapi kena workout lah. Okay, hi Shazza. Aloh, Shazza leh baru nak hi. Okay, so kita pergi kepada penyah tinjaan. Okay guys, kita dah sampai ke dekat-dekat nak buang lah ni. Tadi kita dah makan, kita dah telan, kita dah cerna, kita dah serap, kita dah asimilasi. Sekarang kita nak penyah tinjaan. Defecation. Okay, kita duduk cerita perang, perang perang tadi kan. Semua makanan kita tu dah diserap kecuali apa yang makanan yang tak dicerna. Kita ada serat. Sel-sel mati, sel epitelium dan juga air. Sepanjang perjalanan kita daripada mulut hingga ke usus kecil tadi, excuse me, okay, daripada tadi yang kita dok buat, <coughs> uh, kita cerita perjalanan kita tadi mana kita ambil air lagi kan? So fungsi utama untuk uh, usus jagung, ya yes, sayang. Kenapa tiba-tiba ada jagung? Jagung juga tidak dicerna sayang betul. Okay, so dua fungsi utama adalah untuk menyerap air dan juga vitamin dan pembentukan tinja ataupun fesis. Okay, so semua makanan yang tidak dicerna tadi akan bergerak ke usus besar atau kita panggil sebagai kolon. Okay, kolon dan Uh, melalui proses peristalsis. Semua ini menggunakan proses peristalsis. Cerita dia daripada esophagus, kita start telan tadi makanan kita jadi pada bentuk bolus, daripada bolus turun pergi kepada, ayalah ah, sayang kita panggil kolon. Usus besar tu kolon lah. Okay, so uh, daripada... Uh, kau lupa dah lah, hema ni. Okay, pada tadi daripada esophagus, bolus, kita pergi dekat perut, kim, so daripada kim tadi, anak turun pergi usus kecil, sekarang nak sampai usus besar. Okay, bila sampai dekat usus besar, dia cakap usus besar mempunyai satu populasi bakteria yang besar. Banyak bakteria ada dalam usus besar. Lebih daripada seribu spesies. Okay, so kita ini adalah penternak-penternak bakteria yang berjaya. Tetapi, dia ada dua jenis. Sama ada bakteria baik ataupun bakteria yang baik sikit. Bakteri yang tak baik lah kan. So, uh, kedua-dua bakteri ni penting untuk stabilize. dia punya hmm, uh, panggil apa, environment, persekitaran di dalam kita punya kolon tadi. Dalam kita punya usus besar. Okay. So, apa tadi dua function? Penyerapan air dan vitamin dan dua pembentukan tinja. Okay. So, penyerapan air. Macam mana bahan yang diserap? apa yang diserap? Bahan yang diserap, kita ada air dan juga garam mineral. So, hasil sampingan dia, kita ada metabolism daripada sesetengah jenis bakteria, vitamin B, vitamin K dan juga asid folik. So, asid folik ni, kalau kalau ibu-ibu mengandung, ha, mestilah makan asid folik. Kamu tak makan kan? Tapi kamu akan makan makanan yang mengandungi asid folik. Okay, pembentukan tinja. Soalan pembentukan tinja ni pernah juga keluar dalam paper paper tu adalah juga dia tanya macam mana proses pembentukan tinja so the first one mesti berlaku proses absorption ataupun resapan air so bila air diserap saya cerita sikit macam ni lah okay ni katalah usus besar kan okay So masa ni kita punya makanan ni dia masih lagi dalam bentuk cecair lah lebih kurang. So bila air diserap maksudnya air ni akan diserap keluar daripada usus besar ni pergi ke mana ya tuan-tuan dan puan-puan? pergi ke mana-mana. Pergi ke mana ya? Anak-anak yang dikasihi dari remati Allah. Ai-ai ni pergi ke mana? Pergi ke rectum. Bukan sayang. Ai yang diserap tak pergi rectum. Takkan kamu kencing ke rectum kot. Ya tuan-tuan dan puan-puan. Ai-ai diserap ni pergi ke mana? Nak kena? Okay. Pergi Enes. Pundi. <laughs> jawapan apa ni lawak ya. Tak bayar langsung. <laughs> Okey, air yang diserap ni, memanglah dia pipu kencing, sebab tu keluar air kencing. Okey, dia akan pergi ke dalam salur darah juga, dia akan pergi ke dalam kapilari darah. Pandai Izo, Izo pandai, solehoh dengan Izo ni. Okey, so Izo pandai Izo, so dia kata semua air diserap ni masuklah dalam blood capillary, salur darah. So bila masuk dalam salur darah, barulah salur darah tu hantar balik air tu pergi dalam Uh, buah pinggang, barulah buah pinggang tak pergi puni kencing Barulah kamu boleh syu-syu, kencing Okay, so air diserap menyebabkan uh, Tinja kamu ini, fissus ini menjadi separa pepejal Tadi dia bentuk kim, dia sangat cair Sekarang dia dah jadi separa pepejal yang kita panggil sebagai tinja Okay, so masa ni dia kata dinding usus ni pula Dia akan secret, dia akan merembeskan mucus dia akan keluarkan mucus-mucus, uh, hingus-hingus tu kan mucus macam cecair lendir-lendir lah supaya melincinkan pergerakan, melancarkan pergerakan tinja itu. So pergerakan tinja itu mengambil masa 12 hingga 24 jam. Lebih kurang macam ni apa yang kita makan hari ini mungkin sehari tengah hari kita buang ataupun uh, malam sehari kita buang ataupun esok baru kita buang. okey tak lah kita makan lah, lepas tu kita pergi buang lah, lepas tu kita cakap pergi sekolah, pergi sekolah makan-makan-makan Lepas tu rehat, habis rehat, lepas sengaja jam pergi toilet Macam kentim ni basah eh ni yang tengok sikit perut dah Guys, it took so 24 hours Kan ya, taklah secepat itu Okay, so lepas tu daripada um, uh, Situ baru dia akan pergi kepada usus besar Baru dia akan masuk kepada rectum Okay, bila sampai dekat part rectum Sebelum proses penyah tinjaan itu Okay, saya lukis sikit katalah contoh rectum macam ni kat sini kan Okey, masa ini kita punya uh, tinja, fisis kita itu berada dalam bentuk separa pepejal. Dia taklah keras sangat, taklah cair sangat. Dan masa ini rectum akan tunggu otot untuk mengecut dan juga ada tekanan dan keinginan. Masa ini dia akan berkumpul, beratok-beratok, ah, semut berkawat satu-satu, hura-hura, beratok tangan ni dulu sebelum kita pergi buang. Dan mesti ada feeling untuk pergi toilet. Kita takkan boleh pergi toilet kalau tiba-tiba... Wuih hantar wak tadi aku makan set lembut dua bukit hantar wak Lepas tu aku rasa macam nak pergi toilet bersama apa? Wuih tak boleh wuih penuh dah perut aku Kat Tuhan nak buat apa? Aku nak pergi toilet nak pi buang? Tak boleh guys Tak boleh guys memang tak boleh Kamu mesti kena ada feeling tu kamu mesti kena rasa macam nak Ha ah, nak pi buang baru boleh Okay Alright sekejap lagi saya cerita tentang macam mana penyakit-penyakit pula Okay so kita cerita tentang habislah so kita pun Diarrhea Sayang, diarya tu kita panggil ciri birit sayang. ciri birit tak masuk lagi. So, kita sembang lah. Okay, so untuk jenis seimbang, kita ada tujuh, cukup tujuh kelas makanan. Kita ikut keperluan individu dan ikut kuantiti yang seimbang. Apa maksud mengikut keperluan individu? Bermaksud, contoh kalau saya dengan nama apa tadi? Apa nama yang sedap tu tadi? Lupa apa dah. Apa entah nama dia? Okay, ah, sapa siapa-siapalah dalam ni kan? Tuan -tuan. Uh, Ah, Azam Boh lah, Azam Udin pun Azam Udin Bukan, lah. bukan Okay, Lee Chong Wei tadi, okay, B, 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 B Okay, contoh kan, saya dengan Az uh, B, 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 B tu, Lee Chong Wei tu tadi Saya setiap hari uh, Hanya duduk depan laptop, perang perang, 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 lepas tu dah habis cerita Berbanding dengan Azam Udin, dia mengayuh basikal 10km sehari dan melakukan uh, half marathon 21 km larian. Jadi jumlah yang saya makan tak bolehlah sama dengan dia sebab dia menggunakan tenaga yang lebih. Kan hebat kan Kalau nak bohong kata biar teruk-teruk. Oh nama dia Arashah. Ya Allah nama artis Arashah. Tak ada oh dia bohong dia bohong sumpah dia bohong. Okay, lepas tu dia kata mengikut keperluan individu Ibu mengandung dengan ibu yang tak mengandung Tak boleh makan kuantiti yang sama Sebab mengikut keperluan masing-masing Orang yang bekerja dekat dalam sektor uh, Orang kerja apa? Uh, macam kerja buat-buat rumah kan, kontraktor semua tu uh, dia tak sama lah dengan keperluan makanan kita. Weh set kelas kita ambil kerupa. Sepuluh kan? Ya Allah nak habis dah weh. Set tak dah habis lagi. Okay, lepas tu kita pergi kepada pengubah suaian diet. So pengubah suaian diet kita kena makan makanan ala biasa lah ni kan. Semua orang tahu kan suku-suku separuh. Jangan lupa masuk dalam grup dekat Facebook. DSS. Diet suku-suku separuh. Hmm, mampu tengok je lah kan. Okay suku-suku separuh. Apa dia suku? Apa suku? Apa separuh? Come on. Suku tu makan apa? Karbohidrat. Uh, ah, karbohidrat ha, ah, suku. Ah, ha, karbohidrat suku. Lagi lagi suku makan apa? Protein tu Rating suku Protein suku. Hmm. suku separuh tu apa? Vitamin, Saya saya sayur salah satu. vitamin separuh. <laughs> lawak apa ni? Alah, lawak, lawak, lawak. lawak. Separuh yang golek pandai. Hang tepat sekali kan. Suku-suku separuh. <laughs> Okay, suku tu protein satu lagi dan separuh itu adalah serat. Serat itu tak kisahlah, buah pun boleh, sayur-sayuran pun boleh. Ha, nak makan apa vitamin C sampai separuh nak tuang vitamin C sebotol <laughs> Okay, so itulah suku-suku separuh tapi boleh sembang lah kan. Mula-mula suku, lepas tu suku lagi. Sekejap lagi suku lagi. Farish al-Syukri dalam sayur-sayuran dan serat itu kita ada segala garam mineral. Cik oi takkan nak kena sebut seketul-seketul dalam tu. Ha, dia semua konsis sekali lah ni. Sebenarnya kalau ada tuj cukup tujuh kelas makanan, ha, pinggan sihat itu kita ada suku-suku separuh tu bermaksud <laughs> bermaksud karbo protein dengan ha, serat lah. Takkan nak cerita garam mineral semua cukup pun kan. Okay. okay kawe kawe kita dah habis. Okay next uh, isu kesihatan. Okay apa masalah kesihatan yang paling uh, yang paling famous mengelibatkan makanan? Mestilah obesiti. Obesiti tu ingat ya eh, tuan-tuan bukan masalah penyakit. Itu adalah masalah kesihatan. Dia bukan penyakit. Jangan cakap uh, kalau kita pergi klinik kan. Kamu ada masalah apa cikgu? Uh, doktor saya ada satu masalah. Masalah saya kamu apa? Saya masalah saya gemuk doktor. Itu <laughs> bukan, bukan penyakit. Obesiti tu bukan penyakit. dia boleh dikawal. Dan cara nak kawal adalah dengan diet dan senaman rutin. Dengar saya cakap senaman rutin. Jangan duduk pergi cerita, pergi mengkuandem, lari dua orang, lepas tu update. Weh oh, aku ya, dah senaman. Bulan depan pula senaman. Tu bukan senaman rutin ya. Senaman rutin bermaksud kamu selalu buat. Okay dan sesetengah orang yang obesiti sampai tahap yang tak nak buat apa, barulah kita kena buat satu kaedah kita panggil pintasan gaster. Okay apa tu pintasan? Pintasan gaster iaitu mengecilkan saiz perut. Kunyah 40 kali. Pandai. Kita, lepas ni kita cuba semua. Kunyah 40 kali. Kurih ke tak? Okay. Pintasan gaster ini mengecilkan saiz perut. Oh, saya lupa nak bergambar. Dia macam ni lah. Kata contoh ni perut kan? Okay. Sambung ke usus kan? Dia akan kecilkan dekat bahagian sini. Okey dia potonglah sikit, kecikkan sikit perut supaya masuk terus dekat sini ataupun dia boleh sambung dekat bawah pun boleh, tak sama tak masuk dekat dedenum pun boleh dia kecilkan. Okey tapi apa masalah kalau kita kecilkan perut ni? So dia akan ada masalah acid reflux. Acid reflux ni bermaksud acid dalam perut tadi yang dalam kim tadi kan kita ada HCL lah apa semua dalam perut ni dia akan rasa macam nak terkeluar balik acid reflux. Sebab apa nak terkeluar balik? Dah perut kita kecil. Okey dan kita akan rasa macam nak muntah, rasa mual-mual pening-pening dan esophagus kita mengembang. Sebab contohlah kita dah biasa kan pagi roti canai sebiji isi lemak sebiji. Lepas tu tiba-tiba bila kita buat lepas pintasan uh, buat pintasan gester tu tak boleh makan macam tu. Kita makan macam tu juga. So dia akan jadi macam bloated. Bloated tu dia hmm, bloated tu nak buat apa? Kembung. Ha, uh, nak, nak termuntah lah. Dan akan ada risiko jangkitan. Kalau kesan jangka, jangka masa panjang orang tu rasa pening-pening, dia macam ada masalah hipo, gula rendah, dia akan ada malnutrisi, nutrisi, kekurangan nutrien, ada ulcer perut ataupun masalah pada penyah tinjaan, susah nak pergi toilet, susah pangsai. <laughs> okay, isu yang tu pemberian variety, lebih kurang juga variety surgery tu lebih kurang, teringin ke? Saya pun teringin kalau ada variety surgery tu tapi fikir balik kata ada kalau ada orang sponsor kan teringin kalau tu. Okay fine, Farida fit. Okay, sembang seorang. Boring. Okay, next. Uh, isu, kesihatan, uh, isu kesihatan yang masalah penyah tinjaan paling penting. Benda paling penting nak makan, mesti makan serat dulu. Makan apa? Makan buah, makan sayur. Mesti makan. Untuk mengelakkan apa? Sembelit, penyakit kolon kanser, penyakit kanser rektum dan juga hemoroid. Okay, cerita pasal hemoroid. Hemoroid ni cerita kalau ni adalah rektum, bila kita sembelit akan menyebabkan penyakit Hemoroid. Hemoroid ini contohlah ni mesti side effect vaksin. Hmm. Saya pun ada side effect vaksin. Okey. Uh, kalau ini kita punya tinja, kita punya tinja. Okey, tiba-tiba Faris Al-Shukri ni dia duduk kat sekolah. Lepas tu kawan dia sakit perut. Wei aku sakit perut ah. Pi lah toilet. Wei tak mau wei toilet 10 tahun tu busuk gila dengan pintu tak leh kunci hang gila apa. Satgi aku masuk dalam tu kawan aku tendang pintu tak guna. Tak mau aku tu kita pun tahan bukan kita tahan Faris Azukri tahan dia pun tahan tak apa we. aku tahan aku pi, aku pi apa balik rumah lagi. aku pi buang tak apa bolehnya aku boleh betul ke ni ha boleh tak apa tak apa aku tahan tahan kawan pun tahan tak pi buang so bila kita tahan tahan apa akan berlaku ingat balik dalam usus besar sentiasa akan ada proses resapan air maksudnya selagi kamu simpan kamu punya fesis dalam kamu punya badan ni air ini akan keluar kelok-kelok lagi lama kamu tak buang air itu akan keluar apa akan jadi tinja kamu menjadi keras so bila sampai rumah Sampai-sampai rumah tak ada feeling pula Kita dah tak ada feeling, tak ada feeling, tak ada rasa nak pergi toilet So minum-minum ayam, okey petang mau rasa nak pergi toilet So bila petang nak pergi toilet, nak, baru nak <tuh> Weh tak boleh weh, besok weh sakit weh, rasa macam kerah gila, tak boleh keluar So bila kamu dah dia dah jadi satu ketulan yang besar Kamu push juga dia untuk keluar Ini yang akan menyebabkan luka ataupun Pendarahan pada bahagian Anus kat ujung ni So masa itu yang boleh menyebabkan penyakit hemoroid. Hemoroid ini hemoroid lah nama dia penyakit. Okey, so fungsi serat ini ha buasih pandai bari azukri pandai besar kan. Okey, baru sultan besar dia dia buat buasih. Okey, so fungsi serat ini adalah untuk rangsang peristalsis, untuk serap buang ah uh, toksik, untuk tingkatkan bakteria baik dan kena minum air yang banyak. Ada lagi tak? Okey, oh sikit lagi sikit lagi. Okey, isu kesihatan. Okay masalah lagi 6 minit ah. Ha. Okay masalah pertama selalu masalah gastrik. Siapa selalu ada masalah gastrik? Perempuan. Kenapa perempuan? Suka tahan lapak. Kenapa tahan lapak? Sebab dia nak kurih. Kenapa dia nak kurih? Sebab dia rasa kurih yang cantik. Saya pun cantik. Tak kurih ha. ah Okay jah. Sedang-sedang orang -sedang, kata. Okay, so gastritis ni masalah radang ataupun hakisan yang disebabkan oleh jus gaster. Kenapa jadi macam ni? Sebab kamu kena ingat, badan kita, kita ada biological clock. Setiap hari kita ada biasa, makan pagi ke-8, tengah hari ke-12, lagi petang ke-6. Tapi tiba-tiba kita tukar weh. Jom kita buat intermittent fasting, IF. Buat macam mana weh? jangan makan, hang, jangan makan hang, diet. Lepas tu diet-diet apa jadi? Dalam badan kita, asid tu akan tetap dikeluarkan. Ha, makan ke hantar makan ke, asid akan keluar Ikut timing dia, 8, 12, 6 So bila kita tak makan, asid dikeluarkan Dia akan menghakis sedikit demi sedikit Bahagian dalam perut, sebab itu boleh menyebabkan gastrik ok penyakit kedua Kita ada bulimia nervosa Ni tentang taksut dengan berat badan, naik-naik penimbang Ya Allah beratnya aku, berapa hantar Aku 45, 45 berat sebelah kaki je pun. Okay, so bila dia, dia bila dia rasa macam dia berat sangat, dia buat macam ni. Dia makan, makan, makan banyak dan dia akan muntahkan semula ataupun dia akan ambil satu ubat kita panggil laxative. Ah, ha? amma pi 45. Okey, fine, muda lagi. Okey, dan untuk menyebabkan cirit birit dan kesannya apa jadi? Dia boleh jadi hidratan, masalah nutrisi, kerosakan ginjal, penyakit cardiovascular. Okey, makan muntah makan muntah ni bukan bagus. Boleh menyebabkan masalah pada esophagus sebab asid daripada perut dok lalu-lalu esophagus sangat. Nanti dia akan menyebabkan masalah pula ulcer pula pada esophagus. Okey, next anorexia nervosa. Anorexia nervosa ni selalunya among ladies also. Upload gambar dekat TikTok ke, dekat IG ke, hmm aku dah gemuk. Kau tengok pipi aku dah kembang dah kan gemuk kan. Ha, selalunya orang yang buat macam tu adalah orang yang dah kurus. Pernah tak kamu tengok among our friend yang badan dia dah besar dia upload gambar. We aku dah gemuk lah serious speaking orang yang dah betul-betul gemuk ataupun gemuk dia tak pernah kan cakap dia gemuk. Selalunya orang yang kurus Dah acah-acah macam hm, berat aku naik sekilo kan tau bulan ni. Dia yang akan cakap hmm, aku gemuk kan. Lepas tu lagi kawan-kawan dia puji dalam Allah. Oh, we do we ha elok sedang-sedang. Hmm, boring lah. Okay, so ini cerita tentang dysmorphia. Dysmorphia ni tentang masalah lelaki lah pula. So lelaki ni dia rasa macam ni, dia berdiri depan cermin walaupun badan dia masa berketuk-ketuk. Eh. Farid macam ni kan, Farid kan fit, lupa pula. So Farid macam ni kan. So uh, bila badan dia berketuk-ketuk tapi dia berdiri depan cermin, dia masih rasa kurang, kurang ni shoot sure. <laughs> Okay dia masih rasa macam kurang masa So dia buat macam mana dia akan sibuk angkat berat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 makan steroid Alhamdulillah Faris sado, sado bersado lah Okay soalan nombor 8 jawab sikit Kah lagi 3 minit Come on, come on, come on dah habis lah Hari ni cucuk steroid nampak betul. <laughs> Lepas tu pijet urine sangkut kena steroid. C number 8 Hanisah Nurin Hanisah jawab C pandai Nurin 10 markas okay abang kat mak nah mak mak Nurin jawab betul yang pandai C very good okey number 9 ha oh, kah bagi pening sikit lagi 3 minit okey kamu number 9 apa dia x apa dia y apa dia z B. Ya Allah, sekadik tak ada dah Nurin. Jawapan dia B. Pandai. Sepuluh markah. Sekejap okay, abang kaya ayah pula. Yang dapat B. Okay. Soalan nombor sepuluh. Last sekali. Come on guys. Come on guys. Time is running out. Ada jawapan tak? Mana dia tadi Hadley John B, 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 B. Mana sengap tu eh. Pina. Buat pega apa? D donki pandai Nuril memang sekejap balik satgi habislah habaq kat orang sebelah saya jawab D betul pandai okey dan Sekian terima kasih So we have another 2 minutes more Thank you everyone for listening I really hope you enjoy my class And semoga kita ada Masa untuk berjumpa Lagi di hari dan waktu Tak tahu bila dan saya doakan Semoga kamu berjaya dalam SPM COVID-19 2021 <laughs> Okay and kalau hmm. Okay semoga berjaya jaga diri Jaga kesihatan sama-sama. Semoga kita berjumpa lagi. ya. Ha, kalau kamu rasa nak follow IG saya, ha, follow lah. Carilah IG saya dekat sini. Adila. Apa IG saya? Siapa lupa? Adila underscore. Akif Afiakut. Ha, entahlah. Sampai carilah. IG ke Facebook ke. Adalah tu dalam tu. Okay. Because kenapa saya juga adalah orang yang suka bersukan. Saya juga orang yang suka cycling. I love uh, doing doing running and now saya running every day 5 km so, walaupun tak kurus-kurus sampai ketua kan so siapa yang suka running tu keep yourself keep ourselves healthy and record dapat tak cikgu record apa entahlah saya pun tak tahulah record dapat ke tak i really i really uh, love your response kurang-kurangnya saya tak bercakap seorang hari ni download Strava boleh masuk kompetisi untuk cycling. Oh mestilah saya selalu masuk uh, virtual run. Cycling ni saya taklah masuk sebab cycling susah nak kena pergi jauh-jauh ni tak ada orang nak teman. Saya cycling dalam taman je. Tapi kalau running saya masuklah virtual run 11 km ke. Thank you Nurin. Okay so that's all everyone. Thank you. Bye bye. Good night. Have a nice day. Bye. Thank peace you. See you. Thank you. Sama. Thank you. Jom, Thank you. Thank you. Thank you. Masih Masih go, good night! Thank you. Thank you.